Ustaz ni? Ustaz? Oh Ustaz? Mana Ustaz ni? Biasa Dia cari aku Hari ni aku pula cari dia Aduh sini Saya cari Ustaz Kat sini Ustaz rupanya sedih rasanya rasa macam baru hari tu masuk Ramadan hari ni dah hari terakhir betul lah Ustaz tak sangka pejam celik, pijam celik. cepat betul lah masa berjalan kan entah panjang umur ke tidak tahun depan nak berjumpa lagi dengan Ramadan cepat masa berjalan Ustaz ok lah Ustaz jom lah Ustaz kita pergi buka macam biasa saya masak untuk Ustaz Ih eh, Mana Ustaz tadi? Eh Mirzan tiba, -tiba. Eh Mirzan Eh Kamu cari eh. siapa? Saya dekat bawah ni ha eh. Saya tahu kamu nak ajak saya buka puasa kan? Jom Bila pula dia turun tadi ni? Jom Eh Ustaz Ustaz Saya datang saya datang sama-sama Ramadan ini kita sempurnakan Ramadan dan sinari jiwamu dengan ilmu dan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Selamat datang saya ucapkan ke tazkirah Ramadan 2025. Assalamualaikum warahmatullahi kepada semua penonton-penonton setia Tazkirah Ramadan. 2025 dengan tema kita pada tahun ini Sempurnakan Ramadan Sinari Jiwamu yang dibawakan khas oleh KIWF Khadijah International Wakaf Foundation Dan dalam episod yang ke-14 ini tidak lain tidak bukan anda Masih bersama dengan saya lagi selaku host anda Dan juga ditemani dengan Ustaz Azlan Shah Dalam episod akhir Ramadan. bulan Ramadan 2025 penuh Saya tak rasa hati ni Hmm. sekejap je kita sudah sampai di hujung jam celik bulan ni, pulang Jam, jam pulang. celik masa berlalu. Betul. Seakan kita tak, tak terfikir betul. ataupun dah tak terkira, tak terbayang di akal betapa cepatnya pantasnya masa masa berlalu kita dah nak sambut Syawal dah, Ustaz Azlan. Betul, betul. Jadi Ustaz Azlan Syah, kita jadikan episod yang ke-14 ni Ustaz Azlan sebagai recap kita ataupun kita kata Simpulan. Simpulan. kesimpulan kita nak imbau semula daripada episod pertama hingga ke episod ke-13 hari ini episod ke-14 kita akan imbau semula satu persatu ke arah bagaimana Ramadan ni jadi satu hikmah kata kata ustaz hikmah yang baik untuk kita kita keluar daripada Ramadan ini yang ustaz kata apa convocation ya yeah, ataupun graduation betul ataupun apa lagi madrasah Ramadan ini kita keluar dalam keadaan kita jadilah satu graduan Ramadan yang cemerlang, gemilang, terbilang. Ah, yang enak. kita sambung lagi sebelas bulan ke depan, kita dapat jadi satu mahasiswa yang cemerlang ataupun graduan yang yang yang, yang, yang mamp ma berjaya masuk dalam bulan Ramadhan ini sebagai seorang yang yang ialah penuh akhlaknya mulia, tutur katanya baik dan sebagainya. Seperti biasa Ustaz, kita akan ditemani dengan ini adalah iftar juadah yang ter... Ah iftar juadah tapi kali ni kita tak buat makanan. Ustaz. Oh, okey. Ha, kita buat minuman juga. Sebab dah akhir-akhir ni kita kalau nak masak ni ustaz, kalau saya tak nak tak ada mood dah. Ha, saya nak masak kata ustaz, saya pun saya sayu pun hati. Ha, hati, sayu. ha e nanti nanti Syawal nanti saya masakkan tu ustaz, lemang ke rendang ke kan. Harap. Jadi hari ni saya tak rasa nak masak tu ustaz, tapi saya buat air lah untuk, untuk untuk ustaz. Air apa? Kita tu? kita buat air buah tropicana ustaz. Oh, tu dia ah air buah tropikana. Macamnya rupanya? Ah dia kira ada buah banyak kan? Okay. Penuh sehat, warna-warni. Dan juga seimbang dan oh, okay. warna-warni. Jadi apa lagi ustaz? Jom kita buat air buah sambil ustaz kupas hikmah bulan Ramadan 2025. Jadi rakan-rakan penonton semua dan Ustaz Azlan depan kita, kita dah ada semua bahan-bahan dan juga ramuan untuk kita buat air, buah apa ni? Tropicana. tropicana tropicana dia tropicana. macam butang pika aa ha. bagi warna, rupa, rasa warna-warna itu kita kata ha. kita ada lemon, tembikai, apple hijau, orange, buah laici, limau kasturi, uncang teh dan kita nak bagi manis sikit okay? kita letaklah gula sikit ustaz. Baik, baik. Dengan ada air ni dengan ais batu. Jadi semua bahan ramuan pun dah lengkap, penuh kesihatannya pun terjaga, insya-Allah. Keseimbangan pemakannya pun elok dan pastinya kesedapan <laughs> bila kita nak minum nanti pun itu yang kita paling nak tu pun, kan? Kita nak buka puasa dengan air yang sejuk, yang sedap, yang manis. Jadi sementara saya nak letak satu-satu bahan ni ustaz. Kita nak singkap semula ustaz. Bagaimana Ramadan 2025 ni yang kita sudah pun lalui ber kita boleh kata 3 minggu lebih ni ustaz. Hampir sebulan. Kita melalui bulan Ramadan ni ustaz. Bagaimana kita nak jadikan hikmah tujuan pensyariatan bulan Ramadan ataupun pensyariatan puasa ni ustaz? dia bukan sekadar menjadi kita kata yearly rutin saja, rutin tahunan. Tahun depan 2026 masuk balik Ramadan, Ramadan balik terawih, lepas tu keluar balik 2027, 2028 sampai tunggulah mati kan. Jadi kita kan tak nak lah macam itu kita punya ya. kehidupan kita. Macam mana kita nak benar-benar menghayati hikmah dan tujuan pensyariatan Ramadan tu Ustaz? Seka atau supaya dia tidak menjadi sekadar rutin sahaja Ustaz? Kalau kita lihat buah-buahan ni Mirzan tengok pelbagai warna, hmm. ada bentuknya ada yang tajam, ada yang bulat hmm. demikian hidup ni juga kan hidup ni ada warna-warni je, ada waktu kita ada di atas, kita gembira, kita bersyukur ada waktu kita diuji kita tersembam ke bumi, kita belajar bersabar, kemudian bangkit kembali hmm. demikian Ramadan datang ni, kita cerita ayat ni saya ingat penonton-penonton ni dah dengar banyak kali dan mungkin di mana-mana pun Tazkirah pergi, dihabiskan ayat tu dengan menyebut La'allakum tak, takut Tastaqun Moga-moga Semoga kalian dengan proses Ramadan ini Berpuasa dan melakukan semua ibadat ini Menjadi orang yang bertakwa Dan ingat lagi Mirzan Kita sebut dulu di episod-episod yang terawal Takwa ni adalah rasa keberadaan Dan pengawasan Allah Subhanahu SWT hmm. Jadi itulah perkara yang paling penting Tak kira waktu di atas Atau waktu di bawah atau waktu biasa-biasa kita sentiasa merasa pengawasan dan keberadaan Allah. Jadi tanda pertama hikmah yang mesti kita usaha dapatkan keluar daripada Ramadan ni minimum selepas ini apabila kita nak berkata-kata kita bicara tentang pelbagai perkara tentang lidah kita, ucapan kita, perbuatan kita. Apabila kita nak mengambil satu tindakan, mungkin sebelum Ramadan ni kita tak fikir, kita fikir mana ikut sedap, mana ikut trend, mana ikut orang ramai. Tapi sekarang kita mula terdetik Ini Allah suka tak atau tidak suka Ini Allah suruh ke tidak Ini Nabi larang ke tidak Itulah takwa. Seperti mana Umar Al-Khattab menyebut Berjalan di jalan yang banyak duri pada waktu gelap Kita mula menjadi orang-orang yang berhati-hati hmm. Dan itu adalah hikmah pertama Yang mesti kita usahakan Supaya tidaklah bila keluar je daripada Ramadan hmm. Satu syawal tu kita sambut macam kita merdeka macam syaitan merdeka pula dikurung dalam Ramadan tu dia pun oh, macam syaitan keluar penjara ha, kita sepatutnya keluar tu kita nak lawan dengan syaitan syaitan, ha, syaitan datang goda tengok eh Muhammad ni dah upgrade lah ha. dulu aku goda sekali dua kali dia dah buat dah kali ni dia Auzubillah dia ada pembinting yang kuat itu tanda-tanda muscle dia se 30 hari masuk gym Ramadan ni hmm. dia dah ada ketahanan dah ada resistance itu antara perkara yang penting untuk kita usahakan dalam tempoh yang uh, kita dapat lalui dalam madrasah Ramadan. Ini. Jadi sebut soal madrasah Ramadan ni Ustaz, apa cara-cara dia -cara Ustaz? Untuk kita kata kita kekal istiqamah Ustaz. Betul. Kita kadang-kadang hype ataupun ibadah kita tu kita kata hype dia tu waktu bulan Ramadan fu dahsyat. Kan masjidnya, iktikafnya, sedekahnya, puasanya, Qurannya, ya. zikirnya, Qurannya, apa lagi? Semualah, semua ya. Cukup-cukupnya dahsyat. Habis keluar je Ramadan Ustaz Jadi macam Macam total loss lah kita kata ya. kan Kita kata Terus hilang dah semua kan Nak bagi sedekah pun fikir dua tiga kali kan Jadi macam mana kita nak kekalkan ke momentum itu Terus istiqamah dalam bulan-bulan Yang biasa yang lain selain daripada Ramadan Ustaz Istiqamah ni benda yang paling berat semua. Hmm. Nabi SAW pernah sebut Dalam satu hadis Nabi kata Syayyabatnihut Surah Hud telah membuatkan rambutku beruban. Hmm. Nah, nah, Nabi ada uban sikit je boleh dihitung macam hmm. saya ni banyaklah kan. Hmm. Banyak berfikir dan stres handle Mirza ni. Banyak soalan-soalan susah dia tanya makin banyak uban. Tapi Nabi SAW dengan sedikit uban itu pun Nabi kata Surah Hud yang menyuruh supaya kamu istiqamah itu sangat berat. Hmm. Jadi kita sedar bahawa bila kita habis Ramadan tentu suasana Ramadan tu akan hilang. Hmm. Uh, solat terawihnya sudah tidak ada hmm. Puasanya sudah tidak lagi kita lakukan setiap hari Jadi akan ada suasana baru Yang kita akan mengalami sedikit Turun semangat tu hmm. Tapi kunci adalah Jangan turun semangat sampai tersasar Terus dari landasan hmm. Kalau kita waktu Ramadhan kita infak Seribu ringgit hmm. Di luar Ramadhan paling-paling seratus Kalau tak sepuluh, kalau tak at least satu Jangan sampai kosong hmm. Jangan tinggal secara total Berkurang itu tabiat manusia tapi jangan tinggalkan. Hmm. Demikian juga solat kita sebut tak pergi solat tarawih tapi solat isyak jemaah boleh pergi lagi. Dalam Ramadan luar Ramadan isyak jemaah masih ada. Hmm. Ha solat tarawih saja yang dalam Ramadan saja. Demikian juga semua amal-amal. Demikian juga Quran ramai yang bila habis Ramadan Quran dia simpan tunggu tahun depan baru nak tengok balik berhabuk dah. Anak-anak pun mungkin dah makan dah Sebagian surah. Ha. Hmm. Jadi jangan sampai demikian. Letakkan di phone kita letak ke apps yang depan. Bila buka tu Eh Itu ada Quran ni Tak tak tekan lagi ni hari ni Tekan sekejap Baca dua tiga ayat Tengok terjemahan Itu cara kita Kekalkan momentum Dan Nabi SAW juga Ajar kita Bila masuk syawal Jangan lupa terus Seluruh Ramadan ni Ada puasa enam Yang kita boleh buat Mengingatkan lagi kita tentang Baru je hari tu Kita puasa satu bulan Dan Nabi sebut SAW Siapa yang puasa enam hari Dalam syawal ni pula Dapat bonus seperti puasa setahun -hmm. -mm. yang penuh dan kemudian kita ada lagi perkara-perkara uh, yang bila kita pergi ziarah nanti waktu hari raya kita tegur menegur ingat mengingatkan kerana nabi SAW, kerana Allah SWT sebut apa walitukmilul iddah untuk kamu sempurnakan hitungan hari berpuasa walitukabbirullaha ala ma hadakum kamu membesarkan takbir raya tu kita membesarkan Allah kerana telah memberikan kita petunjuk kemudian Allah kata apa la'allakum supaya kamu bersyukur. So, mood yang kita kena jaga tu nanti adalah masuknya Syawal, keluar daripada Ramadan tentu rasa hibah, tapi kita bersyukur alhamdulillah aku dapat dalam hmm. ye Dan syukur itu diterjemahkan dengan usaha untuk terus menjalankan aktiviti-aktiviti hmm. yang positif, yang baik. Kalau dah hari tu stop mengumpat, jangan mula balik. Hmm. Kalau hari tu dah berhenti komen benda-benda negatif, tinggalkan terus. Hmm. Jadi untuk penonton-penonton di luar sana jangan sampai keluar Ramadan ni terus tersasar terus. Betul. Kan umpamanya kita bawa kereta ni ustaz kan. Kita bawa kereta. Kadang-kadang memanglah kita kena slow sikit. Kadang-kadang kita laju terlebih Betul. kan. Betul. Bila ada kamera ke apa kita kita slow lah kan sebab takut kena saman kan. Ada roadblock apa kita takut kena saman kita slow sikit. Tapi jangan sampai kereta kita ni jatuh gaung pula yeah. tiba, tiba kan kalau tiba-tiba kena pula jatuh gaung, jatuh gaung. susah hal -hal pula ha, satu hal pula nanti kan Ugi. ha ini ustaz saya dah siapkan air dengan limau ni air dan teh. juga uncang teh pun saya dah letak hmm. tadi tu warna dia pun dah berubah Nampaklah juga agak menggiurkan kita kata tu kan hmm. ha itu baru teh tu ah ha, itu so, baru teh baru teh limau ni kan belum lagi ha dia punya tropi kanak tu kita kata ni. Ini ini semua ni kita panggil tropi kanak ni kan. Dah. Saya biasa dengan nama apartment je tropi kanak <laughs> Inilah, inilah nak, no. Ini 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 dicampuran tropi kanak-kanah. <laughs> kita reka bahasa sendiri. Ah <laughs> <st> <laughs> ni dewan bahasa dan mustaka kita sendiri. <laughs> <Okay>. <laughs> Jadi, ustaz, ustaz tadi sebut soal Ramadan mencapai hikmah Ramadan. Bagaimana Ramadan itu akhirnya patutnya dijadikan output yang baik pada bulan-bulan berikutnya dan sebagainya, ustaz? Ramai juga yang bertanya ustaz. Untuk yang gagal ataupun tidak cukup berjaya ataupun kurang berjaya dalam mencapai kesempurnaan Ramadan ni ustaz. Yang mungkin Ramadan 30 hari ni ataupun 29 hari ni ataupun 28 hari ni ustaz. Dia tak cukup amalan pun tarawih dia pun, puasa dia pun, zakat dia pun apa lagi, sedekah dia pun, bacaan Quran pun kurang apa semua ni macam mana cara dia nak atasi itu Ustaz? Soalan tu bunyi macam susah ya. Eh? Hmm. Macam ay, tak ada harapan lah kalau orang macam ni kita boleh hmm. cerita bersyukur, takwa hmm. ni seolah-olah dah hmm. dah gagal lah. Kan? Hmm. Di kala Ustaz sebut dalam episod yang lalu tu, Nabi SAW sebut dalam hadis yang amin, amin. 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 Salah satunya orang yang keluar daripada Ramadan, tidak mendapatkan ampunan. Ha. maksudnya nak kata apa? Pertama sekali kita takkan boleh tahu siapa yang gagal. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang tahu. Hmm. So nasihat pertama kepada diri saya dan semua tuan-tuan perempuan dalam suasana kita nak meninggalkan Ramadan ni, jangan kita tinggalkan dengan melakukan dosa, menghukum orang yang kita tidak tahu serba-serbi tentang hidupnya dan hmm. menyebut dia gagal. Hmm. Yang kita sendiri rasa, yang kita sendiri muhasabah, kita tahu kita mungkin kurang banyak serba serbi dari sudut amalan. Hmm. Menarik tadi bila sebut hadis yang Nabi sebut amin, amin, amin tu Nabi kata siapa Jibril doa kan? Jibril doa siapa yang keluar daripada Ramadan tidak mendapatkan keampunan mm raghima'an. Maksudnya dia rugi terputus daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Itu bermaksud kalaupun tertinggal banyak kelebihan daripada Ramadan paling kurang kalau masih mendengar episod ini berada pada minit-minit terakhir Ramadan paling kurang kita sebut astagfirullah. Astagfirullah. Ikhlas Berendah hati dengan Tuhan bagi tahu Tuhan aku tersilap terlepas segala kesempatan aku mohon ampun demikian Allah Subhanahu wa taala akan menyambut hambanya ada satu hadis ni Mirzan kalau kita baca hadis ni tak ada siapa yang akan rasa suram dan kelam kalau dia Berada di saat-saat terakhir untuk bertaubat Iaitu hadis Nabi SAW cerita Seorang lelaki yang pergi travel Kan kita sekejap lagi nak keluar hmm. pergi, pergi kampung packing barang ni Nak balik raya Luka ni kan. kan Orang dulu travel letak barang semua atas Unta hmm. Dia travel seorang diri di padang pasir Dia tidur hmm. Dia bangun tidur Dia tengok unta dia dengan semua barang-barang dia hilang hmm. Bayangkanlah kita ni pergi nak buat syuting ni hmm. Van kita parking ada kamera Empat biji dalam tu hmm. Satu kamera RM30,000 ada laptop yang Apple nya yang orange -nya, semua ada dalam tu tiba-tiba oh. kita orange, pergi orange tak uh. ada, ada, ada orange yang tu yang baru ah, akan akan datang coming <laughs> soon akan sebab ada. tengok Tropicana ni tu. ah, ada ada brand baru <laughs> Okey. dan dia parking bayangkan kat arena dia datang balik tengok van tu hilang ah. apa perasaan dia Oh, kecewa dia habis hancur luluh hati hmm. dia samalah laki ni dalam hadis ni Nabi cerita dia cari-cari tak jumpa dia dah macam nak give up dah dan dia tertidur. Dia bangun daripada tidur. Dia tengok unta dia dengan semua barang-barang dia duduk depan dia semula. Hmm. Dia sangat teruja gembira dan dia hmm. sebut, Wahai Ya Allah, aku Tuhanmu dan engkau adalah hamba ku. Hmm. Dia terbalik tu. Hmm. Perkataan yang syirik kan patutnya. Hmm. Tapi Nabi SAW kata, tengok selalu. apabila seorang hamba dia bertaubat, Tuhan akan lebih gembira daripada lelaki itu Gembira ketika dia jumpa balik hmm. Unta dan semua barang-barang dia Maksudnya apa? Kita yang mungkin rasa Eh hey, aku taubat ni mungkin tak ada harapan Dah lah, minute dah Tapi hmm. Allah SWT last minute ke Masih ada sisa ke Atau bahkan kalau pula dah keluar Ramadan baru Ramadan dah berlalu tak buat apa Tidak menghalang sama sekali untuk kita bertaubat pada bila-bila masa hmm. Dan kembali kepada Allah SWT Allah akan gembira Allah akan lebih gembira daripada lelaki tadi dan apabila kita sebut dulu kan kita ambil satu langkah sejengkal Allah ambil sedepa, semakin dekat kita berjalan dalam hadis itu menyebut Allah akan datang, berlari dan semua hadis itu menunjukkan bahawa Allah sentiasa menanti hamba-hambanya bila pun, saat bila pun dia memanggil, dia ingin pulang Allah akan menanti jadi jangan putus harap kalau banyak daripada apa yang kita bincangkan ini, tak pernah pun dapat dibuat dalam ramadan itu tidaklah sama sekali secara total memutuskan peluang bagi mana-mana hamba. Dalam erti kata lain ni ustaz kita boleh kata juga Allah ni sifatnya very welcoming ustaz ya. Eh? Ar-Rahman, kan? Ar ah, kita baca setiap sangat kira Kepatah. apa sahaja kau nak datang datanglah bila pun pada aku. Sentiasa Allah sentiasa menanti dan panggil selamat datang, datanglah kepada aku. Tempat aku mengingat seperti mana ayat doa yang kita sebut dalam Ramadan tu wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib apabila hamba aku bertanya tentang aku aku dekat hmm. aku menjawab panggilannya pada bila pun dia mahu hmm. jadi ustaz air tropicana ni pun ha. saya dah letak semua buah-buah dia ni ustaz semua dah siap dalam jap sesaklah hmm, tinggal satu <laughs> je lagi laici je ha. je lagi saya nak letak ni ustaz dan kita pun ustaz pejam celik pejam celik kita dah berada di penghujung episod ke-14 kita dan kurang lebih beberapa minit lagi kita nak azan dah. Ha, dan oh, nak buka masa yang Iftar yang terakhir ustaz. Oh itu emosional. Hmm emosional. Malam raya dah ustaz. Nak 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 orang dah nak mula bertakbir bertakbir raya ustaz. Jadi ustaz sikit kesimpulan dan nilai key point takeaway untuk penonton-penonton kita di luar sana tentang hikmah Ramadan yang kita boleh praktikkan berikutnya pasca ataupun post Ramadan ni Ustaz? Tentunya hidup kita di dunia ni adalah persinggahan yang singkat. Dan kalau kita lihat perjalanan kita yang panjang dari alam roh, kita singgah, singgah sebentar di rahim ibu kita. Kemudian kita menjalani kehidupan di dunia kurang lebih 60-70 tahun. Nanti kita akan mati semua ni, Mirzan. Tak ada siapa pun yang akan hidup hidup selamanya kullu nafsin dha'iqatul maut semua yang hidup akan merasakan mati dan bila kita masuk barzah perjalanannya masih panjang lagi di barzah hmm. juga satu persinggahan sebelum kita dibangkitkan di mahsyar dan kita akan dihitung amal saleh kita dan Nabi SAW pernah sebut Nabi kata kamu tidak akan masuk ke syurga kerana banyaknya amal saleh kamu tetapi kerana rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu sahabat tanya kepada Nabi SAW, "Wahai Rasulullah, Walaupun engkau, engkau tidak masuk kerana amal salih engkau tetapi kerana rahmat. Nabi kata, walaupun aku masuk ke dalam syurga kerana rahmat Allah SWT. Jadi, Ramadan ini adalah bulan rahmat. Allah melimpah ruahkan rahmat dalam bulan ini. Dan kita sudah melaluinya dan kita berada di hujung ini, kita berdoa seikhlas hati mohon kita terus dirahmati oleh Allah SWT. Taala. Dan rahmat itu yang nanti akan membuka pintu-pintu kebaikan hmm. Kan Kita dapat Bayangkan Birzan Satu bulan Kita diberikan rezeki Makan pelbagai warna Pelbagai rasa Ada yang masak Ada tropikana. yang minum hmm. Tropicana hmm. Yang Thai, thai Ayang, Ayam tiram Thai ah, Yang tak boleh nak sebut Telur dadar Segala paka menu ha. kakao ha. Ha. Pakai kau pun boleh ha. Jadi semua itu adalah tanda rahmat Allah SWT Kadang-kadang hmm. kita buat dosa pun Allah masih berikan kita rezeki hmm. Allah masih berikan kita kesihatan yang baik hmm. Jadi jangan kita keluar daripada Ramadhan Dengan perasaan yang selain daripada kita faham Bahawa Allah ni mencintai hamba-hamba hmm. Itulah paling besar sekali Kita bimbang kalau kita lihat orang sangka Allah ni garang Sentiasa nak azab, sentiasa nak menghukum Tidak Ramadhan ini juga mengajar kita Allah sangat sayang Dan Allah sentiasa memanggil dan menanti hamba-hambanya pulang jadi untuk menyimpulkan seluruh perjalanan Ramadhan ini mm -hmm. Semoga kita dapat naungan rahmat Allah Taala Sehingga Allah sebut dalam Quran Inna rahmati wasiat kulla Sesungguhnya rahmat aku meliputi segala sesuatu Semoga mm -hmm. kita terus berada dalam rahmatnya Semoga irzan terus berada dalam rahmat Allah Taala. Saya, para penonton dan seluruh pihak yang terlibat Sama-sama menjayakan tazkirah kita tahun ini Semoga Ustaz Azlan dan semua rakan-rakan penonton dan semualah yang menjayakan rancangan Tazkirah Ramadan 2025 kita tahun ini Ustaz dan juga tidak lupa kru-kru produksi... Di belakang tabir ni Ustaz... Betul -betul. Yang banyak membantu... Macam-macam benda hmm. yang mereka lakukan ni Ustaz... Kalau nampak Mirzan Handsome tu... Sebab mereka... Ah Kan... <laughs> Semualah... Kira, tak perlu sebutlah nama dan... Hmm. Tapi satu-satu... Peranan yang mereka ambil... Dalam memberikan ilmu... Menyebarkan ilmu... Kepada... Penaja dan sebagainya... Terima kasih banyak... Moga-moga kita sentiasa berada di bawah lindungan... Rahmat Allah Ta'ala... Yakinlah... Bahawa Allah rahman allah rahim maha pengasih dan juga maha penyayang. Jadi ustaz di depan kita ni dan semua rakan-rakan penonton di depan anda ni air buah tropicana yang penuh warna-warni warna dan rasa untuk sajian kami berbuka puasa menamatkan bulan Ramadan 2025 kita pada tahun ini ustaz. Moga Allah terima daripada kita semua. Ya, takabbal Allah minna wa minkum. Moga Allah Ta'ala terima daripada kita dan semua rakan-rakan penonton Ustaz Azlan. Syak. Cuma Ustaz, walaupun warna-warninya air ni Ustaz, dia tidak tak dapat nak jadikan kita ni happy sangat Ustaz. Kerana mungkin sedih ya. ataupun sugul nak berhadapan dengan tamatnya bulan Ramadan yang penuh dengan barakah ni Seperti Ustaz. kita sebut dulu tetamu istimewa datang hmm. Kini ya. Tetamu istimewa, istimewa ni dah nak balik dah Apa pun buat rakan-rakan penonton di luar sana Seperti biasa kami pun dah nak kena buka puasa dah ni Lagi seminit lebih je ni kita nak kena buka puasa ni Ustaz Jadi untuk penonton-penonton di luar sana Sebelum kita nak berbuka jangan lupa Like, share, follow, komen Siri Tazkirah Ramadan 2025 kita yang dibawakan khas oleh Khadijah International Wakaf Foundation KIWF dengan tema kita sempurnakan Ramadan sinari jiwamu dan kami bukan hari terakhir hari ini esok kita ada lagi satu istimewa ya episod istimewa episod raya insyaallah jumpa lagi dalam episod raya akan datang mana itu akan jadi episod yang terakhir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jumpa lagi